أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل لهومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد.اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أمور الدين القيم وانشر علينا من خزائن الفضل واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنهاللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Selamat malam kepada saudara-saudara dan saudari-saudari yang kita bersama dengan majlis ta'limi kita demi untuk kita nak melaksanakan ibadat kepada AllahNak wikna dengan cara-cara yang dikandaki oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lebih-lebih lagi kita sudah sudah terima segala ajaran yang disampaikan kepada kita oleh Nabi besar kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kita boleh kerja buat, boleh faham agama, boleh terima segala suruhan dan kitaboleh menahan diri daripada segala kejahatan, maka itu sangat-sangatlah baik bagi kita selaku hamba kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila kita dapat jadi orang yang baik, orang yang Allah pilih dah kita ni, boleh duk taat kepada dia, boleh duk semayang, boleh duk tubik masjid, boleh duk dengar mengajar-mengajar agama,kita kena kauk pula, kita kena dakwah pula, kita kena seru pula saudara-saudara kita hak tak boleh masuk masjid lagi. Hak tak boleh faham agama lagi, hak tak boleh nak buat ibadat seperti mana kita duk buat. Sedangkan kita sendiri pun yang duk buat ni pun banyak perkara lagi hak kita tak sepenuh. Banyak perkara lagi hak kita tak sepenuh, tapi walau bagaimana pun kita boleh buat dah.Ramah lagi hak tak faham agama, ramah lagi hak tak ada kesedara, ramah lagi hak tak faham hukum-hukum. Jadi kita kena bagi tahulah, kita kena tolonglah mereka supaya mereka tu boleh klik kepada agama, boleh taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka saudara-saudara dan saudari-saudari kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita sudah maklumBahawa segala gerak-geri kita, sama ada perbuatan baik ataupun perbuatan jahat. Di negeri akhirat nanti kita disoal, kita akan ditanya, kita ni kena tanggungjawab. Kita duk buat baik, buat gapo ratik, ada orang panggil soalan dia dan ada balasan dia.Dan apa sahaja hak kita duk bergerak, kita duk melakukan perbuatan yang jahat tu, akan disoal juga. Perbuatan yang jahat tu sama ada lalu kok mata kita, ataupun lalu kok telinga kita, lalu kok lidah kita, lalu kok kaki tangan kita, akan disoal akhirat esok.
Itu dia. Maka semua perkara-perkara kebajikan dan kejahatan ini akan disoal. Yang kita ni boleh pahal agama dah, boleh duk buat amal dah. Nah, kita seru pula, kita dakwah pula saudara-saudara kita. Supaya mereka nah boleh buat ibadat seperti mana kita buat. Sebab Nabi kata, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih. Tak berimeh lagi seorang kamu. Nah, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi. Sehingga dia kasih saudaranya, saudara dia hak itu seperti mana dia kasih diri dia. Kita kasih diri kita, kita tak jang. Nah, tinggal ibadat semaya walaupun satu waktu. Maka saudara kita yang tak boleh semaya, yang tak boleh masuk masjid pun kita tak jang ratik. Supaya dia hak itu tak putus semaya. Kita kena tolong nasihat, kena tolong bagi ilmu pengetahuan kepada dia supaya dia ada kesedaran, dia boleh masuk masjid, boleh buat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana kalaulah kita kembali kelik kepada masa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dulu, Nabi ada sekali Nabi dakwah mereka supaya mereka tu boleh pahal agama dan terima agama, boleh taat kepada Allah. Tetapi berapa banyak hak berimeh dengan Nabi? Berapa banyak hak tak berimeh dengan Nabi? Ramai hak tak berimeh dengan Nabi. Itu dia. Tu boleh tengok Nabi sendiri dah. Kita ni, tak usah nak kata tengok Nabi, nak tengok asak dia, nak tengok bekas lalu jalan dia pun kita tak pernah tengok. Tetapi ini kita, percaya kita terhadap Nabi kita, boleh kata, berimeh sungguh-sungguh, yakin sungguh-sungguh. 100% kita ni, percaya kepada Nabi kita. Walaupun kita tak pernah tengok, tak pernah tengok air muka dia, tak pernah tengok bekas-bekas dia, kita tak pernah tengok. Tetapi kita percaya kepada dia penuh-penuh. Kalau kita banding dengan orang musyrikin Mekah dulu, tak percaya. Kalau tengok dengan mata kepala sendiri dah dan boleh tengok mukjizat pula tu, tak percaya lagi. Sebab itulah kita ni orang yang pahal dah, dia boleh buat amal dah, kita serulah, kita dakwahlah, utama sekali keluarga kita. Kita dakwah wi pahal agama. Kita seru mereka, wi mereka tu boleh ada kesedaran, kita tanilah agama di dalam keluarga kita. Utama sekali keluarga kita, kita kena dakwah. Sebab di dalam ayat Al-Quran yang kita selalu dengar, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayat, kuntum khayru ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kuntum khayru ummah, adalah kamu sebaik-baik ummah. Kita ni sebaik-baik ummah. Sebab kalau banding dengan umat-umat dulu, macam mana umat Nabi Nuh, kita sudah tahu dah sejarah dia. Macam mana umat Nabi Hud, kita sudah tahu sejarah dia. Macam mana umat Nabi Soleh, kita sudah maklum. Kisah dia. Macam mana Nabi Yunus, macam mana Nabi Musa, semua kita boleh tengok. Kaum mereka itu deraka kepada Nabi-Nabi mereka. Tapi kita ni, kita ni orang panggil tak ada sangat deraka kepada agama. Tak ada sangat. Tapi, oleh kerana kita tidak ada kesedaran ni, kita buat tak terasa kata hak tu besarnya kesalahan dia. Sebab itulah kita orang yang pahal, kita hak reti supaya mereka ada kesedaran. Boleh kembali kelik kepada agama. Sebab dalam ayat kata, kuntum khayru ummah, adalah kamu sebaik-baik ummah. Sebab kita sebaik-baik ummah ni kerana kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua umat-umat Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi lain-lain lagi, semua duk nak jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab masa umur tu pendek sangat, tapi ganjaran pahala tu berganda-ganda. Tengok umur kita sore-sore, mungkin sampai 100 tahun. Umur 50 pun ada, umur 40 pun ada, umur 30 pun sudah meninggal dah, umur 20 tak ada depa, meninggal dunia.
Meninggal dunia dah. Jadi tak ada dia nak berumah, tak ada apa lagi. Ah, lepas tu dengan sebab sikap umur tu, Tuhan bagi ganjaran pahala tu berganda. Maka mereka itu kaum umat lain-lain daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam duk nok kepada umat Nabi Muhammad. Buat apa tu? Pendeknya umur dia, ganjaran dia sangat-sangat mulia. Lebih-lebih lagi mereka itu boleh bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi ni sayyidul mursalin, penghulu bagi segala rasul-rasul. Itu dia. Maka di sini, nah ayah ibu yang dirahmati Allah, supaya kita ni boleh, boleh tolong, boleh bantu saudara kita, kita tak payah, kita tu baca, kitab-kitab besar kepada mereka, kita nasihat je. Kita pergi ke rumah mereka ataupun kawan kita, kita boleh kecek. Kalau kita boleh nasihat, kita ajak dia supaya dia tutup boleh tubik masjid. Ajak dia supaya supaya dia hari itu boleh mengaji. Boleh menututi ilmu. Sebab kalau dia boleh mengaji, dia boleh menututi ilmu, dia boleh semaya dengan sebab kita mati, pahala yang dia duk buat semua, semaya dia, mengaji dia dan dia, buat ibadat apa sahaja, baca Quran dan sebagainya, semua tu siapa kepada kita. Lepas kalau kita tak ada sore pun tak ada kita nasihat. Kalau kita ajak mari ke masjid, kita ajak mari ke semaya, sore pun tak ada. Kita bawa amalan kita tu ialah. Kalau kita boleh heret orang dua orang, kita hebat dah dua orang. Kita mati dah dua orang ni, duk buat ibadat, duk semaya. Siapa pahala kepada kita? Kita mati dah dua orang ni, duk pergi mengaji, duk pergi menututi ilmu, duk baca Quran dengan sebab kita orang mengajar, dengan sebab kita orang ajak. Siapa kepada kita? Kita orang ajak boleh banyak ni, kita orang mengajar boleh banyak sikit. Itu duk di atas usaha kita. Kita usaha hak banyak, maka ia dapat banyak. Kita usaha sikit, dapat sikit. Kita tak ada usaha langsung, tak ada. Akhirat esok kita sesah. Baiklah tu. Supaya kita ada baca ni. Baca di masjid ni ada 10 ruah. Baca di masjid ni ada ruah 30. Baca hak ni ada 100. Ada 100 lebih. Tu nak rakyat kata, duk baca setiap tempat tu, orang pehek agama sebab kita boleh duk buat ibadat, maka kita mati sikit lagi, siapa semua pahala kepada kita. Apa kita? Kita ngajar dah. Sekadar kata boleh ajak. Ajak tak apa, sebab dia tu baik tu kerana kita. Sahabat daripada kita, supaya orang panggil di sisi apa, di segi maksiat pun sama ya. Di segi maksiat. Sama kan tu? Sama orang panggil, kita ajak dia pergi minum. Dia orang berjuruh pada asalnya. Dia orang tak ada, tak ada terlebak dengan dadah sikit pun. Tapi kita orang ajak. Dengan sebab dia baik dengan kita, dia saat itu duk serah dengan kita, kita ajak dia. Lepas tu kita jamu kalau mabuk pada dia. Bawa kata kita siapa umur, kita meninggal dunia, kita mati dah. Dia tak ada berhenti. Dosa siapa seumur kepada kita. Apa? Dosa kita buat tu tak harap nak tanggung dah. Tak harap nak terima dah azab daripada Allah SWT. Tetapi dosa orang yang kita tolong heret dia tu, siapa seumur kepada kita. Kalau kita ajak 5 orang, 5 orang siapa kepada kita. Kita ajak 10, 10 siapa kepada kita. Apa tah kita hari itu? Duk buat orang saat itu siapa beratus-ratus. Katakanlah kita ni duk jual lah kita hari itu. Duk tolong siapa, hak demo tu. Kita mati kejap, kita pejam mata dah. Kita minta apung, bertobat, taruh mana pun, demo ni tak ada berhenti. Ni yang kita takut ni. Ni yang kita takut. Sebab itulah di hari ni, nak rakyat kata, bekalai kita, kita duk buat ibadat di atas dunia ni, kita boleh tengok negeri akhirat esok. Baiklah tu, sebab dalam ayat kata, yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah. Yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah. Hari akhirat esok boleh tengok apa yang kita kerja di atas dunia dulu. Kita duk kerja apa? Kita duk kerja gapo? Kalau kita kerja mengajar, boleh tengok amalan mengajar. Kita duk kerja kejahatan, katakanlah kita ni duk jual benda-benda haram,
boleh tengok benda-benda hak tu. Balasan dia boleh tengok semua. Usaha ke mana kita akan dapatlah balasan dia, walaupun manusia tak tahu sekalipun. Kita berasa sedap dah kerana manusia tak tahu, kita seorang je hak tahu. Dak Tuhan tunjuk we boleh tengok belaka. Akhirat esok omong. Ah, napa dia pakai jubah putih? Apa? kaki tu misalnya, kaki ning misalnya, siap. Jadi orang panggil dosa lebih besar daripada tancuk dia lagi. Ini orang panggil tunjuk keikhlasan kepada manusia dengan rupa zahir saat itu, Tuhan bergana lagi. Nah, dosa ke atas dia, azab ke atas dia. Sebab apa? Sebab orang panggil tunjuk keikhlasan di dalam maksiat. Orang tengok, ya ni orang berjuruh ni, ya ni orang molek ni, tengok pakaian ni, tengok duduk masjid ni. Ada. Sebab tu orang panggil istilah dia, gapo musam berbulu ayam dia. Musa, dia nak makan ayam, dia nak buat kan? Nak boleh makan ayam. Pisah pergi cari bulu, buat jadi rupa supaya dengan ayam. Boleh kau masuk dekat sikit kali, sikit kali, sikit kali, buat kata dekat, malah gak. Ayam tak ada nak beringat, sebab rupa supaya dia. Apa kena Musa? Itu dia. Ini yang kita takut. Maka di sini, kita ni orang yang percaya balasan akhirat ni, tiap-tiap lakuh kita, tiap-tiap gerak-geri kita, kita ada gerung. Ada gerung. Bawa kata nak jakuh kat sebelah lelik maksiat, mari ada perasaan. Gerung ke? Itu dia. Bawa kata nak pergi ke sebelah lik baik ke hari itu, ada semangat itu. Nah, itu ada rakyat kata halal watul iman. Kadang-kadang tak sampai situ kita. Gi dengan apa? Orang panggil gi dengan kacer, gi dengan tebang itu ya. Itu baik masjid ni. Subuh, orang baik subuh, mari dengan tebang ya, ni. Tak ada kata dapat kemanisan. Oh, kau mari, kau sedap, kau mari, kau manis. Nah, perasa eh. Dah, mari dengan tebang ini, kacir ni, boleh mari. Oh, tu pun hebat dah. Mari dengan tebang ini hebat dah. Deh, sebab apa? Sebab kita tekan diri kita sendiri. Bukan orang tekan. Kalau kita tekan anak, tak apalah. Anak kita pergi tu kerana kita tekan. Ni kita dah tak ada, dah orang tekan kita. Kita sendiri duduk tekan kita ni, duduk mari ni. Tak boleh aku kena pergi. Rana-rana pun aku kena pergi. Haa, pahala tak nampak dah. Cerga pun tak ada nampak lagi, tapi kacau juga. Gi. Tu hebat dah tu. Mana tu? Maka inilah nak rakyat kata, bila kita sudah tahu kata ada balasan negeri akhirat ni, kita jangan jangan sia-sia dalam kehidupan kita. Kita kena rebut dah. Umur kita tahun ni kita kena rebut dah, kita tak boleh duk galik. Nah, duk tunggu masa pasari-sari, bila lagi kita nak buat bekalan? Bila lagi kita nak buat persiapan kita? Itu dia. Sebab kita orang hak percaya ni. Percaya kata ada alat akhirat dan ada balasan akhirat. Kita yakin dah. 100% ni. Ada pun orang kafir ni yang tak percaya mula lagi dah. Dia tak percaya. Sabit itulah Nabi dakwah mereka, Nabi mari royak agama kepada mereka, mereka senyum gitu ya. Buat main-main gitu ya. Nabi kata natilah puak mung ni tak percaya kepada aku. Mu tak percaya kepada aku, mu tak. Nah, hak ku royak benda molek, hak ku royak benda baik saat itu, mu duk menganying main ya. Tengok dalam ayat, hak puak-puak orang kafir duk kata kepada Nabi tu. Dia kata rana dalam ayat yang kita selalu baca dalam ayat. Tengok dia katanya, wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin. Gapo wa yaquluna mata? Wa yaquluna dan kata mereka itu puak-puak musyrikin Mekah. Puak musyrikin Mekah ni, musyrikin daripada kelimah musyrik. Musyrik dengan maknanya isyrak.
asyraka yusyriku isyrakan. Isyrak dengan maknanya berkongsi. Berkongsi tu he. Cahaya kepada Allah ratik, cahaya kepada berhala ratik. Baik tu. Tuhan apa yang percaya? Sebab apa? Sebab keturunan dia mari daripada nah, nabi-nabi dulu keturunan dia. Nenek moyang dia asal nabi orang agama, tetapi kerana hilang nabi, putus nabi terlalu jauh, jadi kada hilang agama, kada habis, kada habis, kada habis, jadi jahil. Bawa kata jadi jahil, ikut si. Semua berhala. Ah, bawa kata semua berhala, dok heret, semua berhala tu mari daripada jauh. Maka kesel-kesel hak kata Tuhan tu Allah tu ada lagi. Cahaya kepada Allah, sembah kepada berhala. Cahaya kepada Allah, sujud kepada authan ataupun ausnam. Dari tu. Sebab tu orang yang kata berhala di kota Mekah ni ada Lata, ada Uzza, ada Manat, ada Isaf, ada Nailah. Duk semua berhala tu. Cahaya kepada Allah. Tapi semua berhala. Orang panggil berkongsi tu hai. Itu dia panggil syirik. Ada tu. Syirik, syirik. Syirik dengan makna kongsi. Kongsi tu hai. Bukan tu hai satu tak lah. Tu hai ni ratik, tu hai nu ratik. Tu hai berhala ratik, tu hai Allah ratik. Ha, kalau balas tu ke, orang panggil syirik. Bila syirik, tu hai tak beri keampunan. Inna allaha la yughfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Inna allaha la yaghfiru. Sesungguhnya Allah tidak mengampun. Nah, inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Bahawa disyirik. Nah, dengannya. Maknanya orang yang syirik dengan Allah, Allah tak apung dosa dia. Dosa syirik tak apung. Wa yaghfiru ma duna dzalika, dan Allah mengampun barang lain daripadanya, lain daripada syirik. Dia ni buat dosa besar, Tuhan boleh ampun. Dia berzina, Tuhan boleh ampun. Dia mabuk, Tuhan boleh ampun. Dia bunuh orang, Tuhan boleh ampun. Jangan syirik saja. Boleh ampun. Dosa besar orang panggil cara ampun dengan syarat-syarat yang tertentu, dosa kecil dengan syarat-syarat yang tertentu. Nah, tapi dosa syirik? Tak. Saya tak beri keampunan. Sama sekali. Maka orang kafir ni, tabiat dia hak ni tu, dia syirik. Okay? Dia tak percaya kepada, dia orang panggil percaya tetapi dia tak percaya penuh. Tak percaya bulat tak. Percaya setengah tak setengah. Nah, berimik setengah tak setengah. Berimik kepada Allah ratik, berimik kepada berhala ratik. Manakala Nabi mari dakwah agama royak kepada musyrikin Mekah kata, eh, mu tak boleh duk semua lah berhala-berhala ni. Sebab berhala masa jahiliyah ni katanya beratuh dalam kota Mekah tu. Dalam Baitillah saja, dalam masjid Baitillah saja tu penuh berhala. Ada hak besar, ada hak halus. Nah, ada hak duk keliling Kaabah katanya Lata, Uzza, Manat duk situ. Tempat duk se'e ni, nama dia Isaf dan Nailah. Beralah besar-besar. Se'e pergi sapa di Marwah. Nah, duk di sofa pergi sapa di Marwah. Ada beralah di situ. Nah, ada Isaf dan ada Nailah. Semua situ, nah, turun mari pula se'e. Ah, tu nak rakyat kata beralah bukit yang main. Masa tu tak percaya. Pas Nabi datang, Nabi dakwah agama. Nah, nak mengeluarkan mereka itu daripada kesesatan kepada hidayah, kepada keimanan. Nawi berimil. Tetapi mereka tak percaya. Bawa kata Nabi kata, mu tak percaya nantilah. Tuhai akhir, nah, akhir balas dengan azab yang amat pedih. Orang yang tak percaya ni balas saya amat pedih. Bawa kata Nabi kata, orang yang tak berimi dengan dia, yang tak percaya kepada Allah ni, balasan yang amat pedih. Nabi waktu bedah tu. Hari lain-lain, bila jumpa dengan Nabi, mak, bila lagi azab, amat dua ayat tu. Amin. Ayat kata, wa yaquluna mata hadzal wa'du. Dan kata mereka itu, mata hadzal wa'du. Mata dengan maknanya merai. Bila? Bila hak meroyak kata azab tu akan kena kepada puak kami. Puak kami duk tunggu lama dah ni.
Duk tunggu lama dah ni, tak ada lagi ni azab ni. Nabi pun moyo. Cerah-cerah. Orang panggil cerah dia. Ha, cerah. Sebab apa? Sebab orang duk ketik. Duk ketik dia. Bila mak kata azab, nah orang tak berimeh dengan mak saat ni tu, akan kena azab. Ha, orang tak berimeh dengan Nabi ni, akan kena azab. Bila lagi pak kami duk tunggu lama dah ni. Nak-nak kali jumpa dengan Nabi, Nabi pun Allah, dari morning kita royak hak sebenar ni. Nah, tak berimeh, lepas tu, mari duk istihzak pula. Mari duk ejek-ejek. Pada tu. Ha, sebab itulah Nabi kata, hey, Tuhan satu saja yang kuasa ni, yang lain daripada Allah ni tak ada yang kuasa. Muduk semua beralah tu semua saja je. Pada tu. Semua saja je. Mu buat-buat, mu semua. Mu buat-buat, mu semua. Akhirat esok tak ada. Apa dah tu? Ha, jadi nak royak kata, nak royak kata, hak tu tu mu tak boleh tengok amalan tu. Allah satu saja yang boleh tolong kamu. Allah satu saja yang boleh beri manfaat kepada kamu dan beri mudarat kepada kamu. Ah, ha, orang puak-puak kafir ni dia tak percaya. Bila dia tak percaya saat ni tu, Nabi berkata lagi-lagi. Mana dalam ayat? Nah, bila kita baca dalam ayat, kita boleh reti dan kita boleh tahu yang kita duk baca tu. Nabi katanya, kul araaitum in ahlakani Allah. Sebab puak-puak kafir, puak-puak musyriki Mekah ni, apabila dia tak saya terima dakwah Muhammad, dia ni sangat-sangat benci ni. Nah, sangat-sangat marah kepada Nabi kita sebab Nabi kita duk dakwah dengan secara sulit tu. Kalau masa orang wi tahu kepada puak dia tu, puak dia boleh ok lagi. Boleh sabar lagi. Buat kata jelas molek kata Muhammad ni duk dakwah sungguh weh. Erek gi kepada agama dia. Nah, maka puak kita ni nak ok tak leh weh. Ha, lalu itulah. Ah. Ha. Orang panggil main secara kasar sikit. Bila main secara kasar, cari jalan nak bunuh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi duk sebar ibadat semayal 5 waktu, mereka nak terima tak leh, mereka pun nah usha. Usha kan no? Sebab orang panggil nah kesayangan bagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib sudah meninggal dunia dan Sayyidah Khadijah sudah meninggal dunia. Abu Talib tu orang panggil orang awuso dalam kota Mekah, nah orang mulia. Dan Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha, orang panggil tok sedaga besar, isteri Nabi. Nah, hanu pak sedara Nabi, jadi demo duk malu kepada pak sedara. Tak ada karu Nabi duk malu kepada pak sedara. Tak ada karu Nabi kita duk malu kepada Sayyidah Khadijah. Manakala Sayyidah Khadijah meninggal dunia. Nah, isteri nah kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan Abu Talib pun meninggal dunia, pak saudara dia yang dia kasih tu, iaitu ayah kepada Saidina Ali, meninggal dunia. Dua-dua tu dia panggil amul huzn. Amul huzn dengan maknanya pada tahun tu Nabi sangat-sangat duka cita sebab isteri dia yang dia kasih tu meninggal dunia dan pak saudara dia yang dia kasih meninggal dunia. Sangat-sangat duka cita. Ba kata dia saat itu duka cita jatuh di dalam orang panggil duk dalam rusing lah. Maka orang kafir pun naik selalu dah. Naik marah sangat-sangat kepada Nabi, cari jalan nak bunuh. Tak boleh taruh dah Muhammad. Sebab masa dulu kita dah taruh tu sebab kita malu kepada Abu Talib. Kita dah taruh dia ni kerana kita dah malu kepada Sayyidah Khadijah. Lepas ni tak ada dah dua-dua tu. Cari jalan. Cari jalan tu katanya pengesyore daripada seorang lelaki sangat tua katanya. Mari daripada Nasibin. Mari daripada Nasibin. Nasibin ni iaitu satu tempat dalam negeri Yaman. Nah, ada setengah kata mari daripada Ninawa ataupun Nainawa. Nainawa iaitu negeri Iraq. Orang tua dah. Siapa ni? Orang ni ni? Eh, tak kenal ni. Ha, ketika duk buat mesyuarat nak buat rana kita nak ambil sikap terhadap Muhammad ni, duk dakwah orang tu sibuk semua beralah-beralah buat dia. Pak kita nak buat rana ni, dia mana kata tak ada dah jalan lain. Ni. Orang ni kata gini. Muhammad ni kita cari uta ke cari gapo dia pergi uta. Nah, sebab retina pun tak ada, kerja tak ada ni. Pergi uta dia.
Tak usah duk karu agama, perut tak. Ada setengah kata ya, retina ya tak ada dekat. Kita cari retina di video seorang. Nah, video berumur hak lain. Jangan duk karu kerja-kerja hak puak kami tepat teh di sini daripada mana-mana lagi dah. Puak dia duk semua berala dah. Jangan Muhammad duk karu. Bangun dia datuk tua tu hak kata mari daripada Nafsi bin. Setengah kata mari daripada Yamin, setengah kata mari daripada Iraq. Orang tua dah dia kata gini, dia nak so. Dia mau tanya, siapa datuk tu? Tak kenal, tak kenal. Ada setengah kata, iblis rupa manusia. Iblis rupa manusia. Dia kata tak ada jalan lain dah. Bunuh sekarang. Sasara pun. Bawa kata cari jalan nak bunuh Nabi kan itu. Nabi pun tahu kata orang nak cari nak bunuh dia. Nah, Sayyidina Umar pun nak bunuh dia, orang lain lagi pun nak bunuh dia hak itu. Masa tu Sayyidina Umar tak ada masuk Islam lagi. Bawa kata nak bunuh dia, Nabi pun kata. Kul, Tuhan suruh Nabi kata. Kul kata oleh Muhammad. Ara'aitum in ahlakani yallahu wa man ma'iyya aw rahimana. Faman yujirul kafirina min azabin alim. In ahlakani Allahu wa man ma'iyya aw rahimana faman yujirul kafirina min adzabin alim. Tuhan suruh Nabi Muhammad kata, mun kata Muhammad kepada puak dia tu. Puak dia walaupun mun tengok napa teni tu, dak, dak cari jalan nak bunuh mu. Mun kata dalam puak dia ramai-ramai. Kata mana? Ara'aitum. Adakah kamu mengetahui in ahlakani Allahu wa man ma'iyya? In ahlakani Allah, jika membinasa akan kami oleh Allah. Maknanya muduk cari jalan nak bunuhku. Pastu tu